Okay, hai, assalamualaikum. Kami live dari Miri. Ah, orang Miri hebat-hebat semua. Ada pecah guni juga dekat Miri rupanya. Okay, untuk orang Miri, tolong serbu kami. Okay, kami berada di Miri. Ah, hari ini semua item kita dalam kedai RM5. Kasut separuh harga ya. Okay, kasut separuh harga. Premium separuh harga, pakaian bang semua RM5 bang ya. Ah, RM5 sahaja adik. Okey, kita bagi view-view sikit suasana kami di sini. Okey, orang Miri tolong komen kalau ada orang Miri. Kami perlu sokongan anda. Tolong serbu jalan-jalan Korea. Hari ini semua item kita RM5 sehelai. Okey, 6 buah kedai besar. Alright, pilih kak. Ah, kita bagi view sikit dekat luar ni suasana kami sini. Kena serbu. Pilih kak ya. Kena serbu. Yang tu kalau saya buka kak, kakak tak pulang nanti kak. Okey, yang tengah online tu please bagi love banyak-banyak. Lagi kena serak yang baru buka kak. RM5 RM10 saja kak. Orang Miri wajib datang. Akak-akak ni semua tengah menyelam ni. 5 helai RM10 kak. Tak cukup saya buka satu guni lagi bagi kakak. Takut kakak tak pulang nanti ya. Takut tak pulang kak. Pilih dia. Selam ramai-ramai. Sekali-sekala macam ni seronok. Sehingga esok. Dekat belakang kita ada satu plastik besar RM10. Okay, thank you Rani. Thank you. Okay bang, pilih bang. Semua baju RM5. Kasut separuh harga bang. Pilih. Terbaik sokongan padu warga Miri. Okey, 22 orang tolong tekan butang share. Kalau anda dari Miri, tolong tag kawan anda. Okey, kami nak bawa pergi kita punya premium section. Ayo, ini bapa ambil lah. Yang mana bang? RM5 saja bang. RM5. Baju seluar semua RM5 bang. Dekat kita punya premium ni kita bagi separuh harga. Alright, yang ini kita punya premium section bang. Semua separuh harga bang. Kasut, baju, seluar, kasut budak semua separuh harga. Pakai peci duduk bang. Iya betul juga bang, cadangan bagus tu. Kerusinya ada sana bang. Abang coba tolong sebelah sana bang ya. Okey, yang ini kita punya premium section. Okey, saya dekat kita punya premium. Okey, tolong bagi love banyak-banyak kalau anda daripada Miri. Kami 3 hari dekat Miri, kita nak bagi harga baik untuk orang Miri. Tolong serbu bang, semua premium section kita separuh harga. Okey, yang ni semua RM5. Bro, kita pecah guni baju budak bro. Jogi pen budak. RM5 je kak. Okey, RM5. Yes, Aisyah, sampai malam. RM5 je bang ya. Sebenar saya sendiri. Abang coba dekat leher bang, kalau muat sampai cun dah. Okey, anak patung cuma RM5, baju RM5 bang. Ya, semua barang RM5. Okey Tien, kami dekat Imat Riam. Okey, hari ini kita seru orang Miri, tolong share. Orang Miri, kami di sini sehingga esok. Okey, dekat belakang kita ada bagi satu plastik besar RM10. Semua barang dalam kedai RM5. Kami perlu sokongan anda semua untuk datang. Okey, terima kasih, jumpa lagi. Pilih dah kak. Wah, ni live ni untuk orang Miri. Okey, sambung. Yes, Christina, boleh. Next week kita boleh sambung. Buka lagi kak. Okey, thank you orang Miri ya. Orang Miri memang hebat-hebat semua. Okey. Orang Miri hebat-hebat semua. Pilih dia. Terbaik sokongan padu. Pilih bang, baju cuma RM5 ya bang. Abaikan harga asal dia bang ya. Baju RM5, kasut separuh harga. Okey, malam kelak agak. Okey Aisyah, thank you. Malam ni jumpa lagi. Pilih bang. Kasut bang, steady bang. Okey bro, pilih dia bro. Baju RM5 bang ya.
Ah, mana nak cari tuan ah? Dari Kuching datang RM5 ah. Okey. Okey, tolong tolong share. Okey, kita di Miri, kita nak buat semua RM5 baju dia. Ah, orang Miri memang hebat-hebat semua. Ah, ada yang beli banyak. Masuk pilih, bang. Di mana itu RM5? Okey. Baik, baik sangat orang Miri ni. Ah, pilih, bang. Semua item RM5 sahaja, bang. Ah, barang baik ni. Itu separuh jin dan berapa? Itu separuh harga, bang. Iya, betul. Dalam ni semua separuh harga, bang. Pilih, bang. Ah, separuh harga kasut, baju, beg. Abang pilih ya, bang. Kita bagi separuh harga, half price. Ini jin berapa? Kalau di dalam ni separuh harga, kalau di luar RM5, bang. Nanti orang pandai cek dekat counter, bang. Okey, cantik. Okey, thank you bang yang tengah online tu, thank you orang Bintulu Kuching. Okey, kita jemput pergi Miri 3 hari. Start semalam sampai besok. Okey, jumpa kami di Miri. Terima kasih. Tolong bagi love banyak-banyak. Tekan share, okey. Okey, Julia, hari ini hari pertama, hari kedua. Yang okay. Ini pun RM5. Separuh harga sini, Kak. Semua. Yang dekat sini semua RM5. Okey. Kita jemput sini, all item RM5. Dekat belakang kita dah buka kemah besar. Nanti kita live dari belakang. Okay, bye-bye.